Baik, saya mengadakan lawatan mengejut ke kawasan yang mengalami banjir di dalam Parlimen Padang Serai, dan kawasan yang kita berada sekarang ialah di dalam Dun Semanggul, melibatkan beberapa buah kampung akibat daripada hujan lebat yang turun sejak seminggu yang lalu. Saya dipahamkan sejak 24 hari bulan lagi sehinggalah semalam, dan menyebabkan limpahan air berlaku di kawasan empangan Bukit Merah kita, dan juga di kawasan sepanjang Sungai Kurau, dan menyebabkan kawasan-kawasan yang berada di sekitarnya itu turut mengalami masalah akibat daripada kenaikan air, aras air yang di kawasan ini. Dan alhamdulillah setakat ini nampaknya yang terlibat adalah beberapa buah kampung dan tidak begitu ramai terlibat seperti mana di tahun-tahun yang lalu apabila berlakunya banjir di kawasan Krian ini, menyebabkan perpindahan yang besar yang terpaksa dilakukan. Ini disebabkan oleh kawasan Krian adalah merupakan kawasan tanah yang agak rata dan menyukarkan dari segi pengaliran air secara pantas ke laut. Dan oleh sebab itulah kita seringkali lihat kalau sekiranya berlaku taburan hujan yang sangat lebat, menyebabkan berlakunya banjir-banjir kilat dan juga banjir yang berterusan disebabkan oleh dari segi tampungan air di Bukit Merah tidak dapat menampung dengan kadar yang terlalu tinggi. Sebagai contoh, saya dipahamkan bahawa dari segi pengaliran air daripada tributaries ataupun daripada sumber-sumber anak-anak sungai dari di kawasan yang mengalir air ke Bukit Merah adalah pada kadar 400 ya. 400 apa nama dia panggil, cube per second ya. Cubic feet per second. Tetapi dalam tempoh beberapa hari ini dia melibatkan sampai 5,000 ya. 5,000. Jadi bayangkan ini menyebabkan berkali-kali ganda dari segi pengaliran dan taburan air yang mengalir masuk ke empangan Bukit Merah kita. Dan ia sekaligus menjejaskan dari segi kemampuan menampung air di kawasan empangan Tadahan itu. Dan maka JPS dan juga pihak agensi lain telah mengusyorkan untuk melepaskan air itu. Tetapi pada kadar yang dikawal ya, iaitu secara berperingkat bagi mengelakkan berlakunya banjir di sebelah bawah pula, maksudlah di kampung-kampung yang lain.